jadi bistro kulitnya ayam kriu. Baru-baru ini, pasangan bahagia pemain bola sepak Safawi Rashid bersama influencer terkenal Shifa Melvin menjadi perbualan ramai selepas selamat mendirikan rumah tangga. Setelah semuanya selesai di pihak perempuan, kini giliran majlis bertandang pula di sebelah lelaki yang diadakan di Dewan UiTM Dungun Terengganu semalam. Menerusi satu perkongsian video lain di TikTok yang dirakam tetamu, pasangan berkenaan ambil kesempatan meluahkan perasaan masing-masing selepas sesi memotong pulut kuning. Ada tengok Pauwi romantik ke tak romantik hari ini? Silakan. Tak apa, silakan. I just nak cakap terima kasih sebab terima I segala kekurangan